Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okey, hari ini kita berada pada satu topik yang terakhir dalam bab satu, iaitu Kerajaan Alam Melayu dan Kerajaan Luar yang sezaman. Okey, yang sezaman ni maksudnya yang sama waktu. Jadi dalam satu topik ini kita nak tengok kemunculan Kerajaan Alam Melayu yang sezaman dengan kerajaan-kerajaan luar, dan juga seterusnya kita nak tengok hubungan, bentuk-bentuk hubungan Kerajaan Alam Melayu dengan kerajaan-kerajaan luar yang lain. Okey, ini adalah peta yang saya ambil daripada muka surat 14 dan 15 dalam buku teks Sejarah Tingkatan 2. Okey, di mana peta ini menunjukkan kemunculan Kerajaan Alam Melayu yang sezaman dengan kerajaan-kerajaan luar. Okey, Funan. Okey, yang ketika itu telah wujud dinasti Han, Empayar Rom. Okey, pada abad ke-9. Okey, dan juga pada abad ke-14. Tapi saya nak terangkan dalam bentuk jadual. Okey. So dalam jadual ini, tiga perkara penting yang kamu kena fahamkan. Yang pertama adalah waktu, tempoh masa. Yang kedua ialah Kerajaan Alam Melayu, apa yang wujud pada waktu tersebut. Yang ketiga, kerajaan luar yang sezaman yang wujud sama waktu dengan Kerajaan Alam Melayu pada tempoh waktu tertentu. Okey, kita tengok pada abad pertama. Okey, seperti yang kamu sedia maklum, okey, kerajaan Funan merupakan Kerajaan Alam Melayu yang terawal. Okey, Kerajaan Alam Melayu yang terawal yang wujud di Alam Melayu. Jadi ketika itu kerajaan luar yang sezaman, okey, juga yang wujud pada ketika itu ialah Empayar Rom, Empayar Parsi, Empayar Kushan dan juga dinasti Han. Okey. Seterusnya ialah abad ke-9 Masihi, Kerajaan Champa, Kerajaan Sriwijaya, Kerajaan Angkor telah wujud ketika itu. Okey. Dan kerajaan luar ialah Kerajaan Abbasia, Empayar Byzantine, Dinasti Tang dan Kerajaan Kola. Okey. Kerajaan Kola ni cikgu yakin dan percaya kamu pernah dengar dalam topik 1.3 di mana Kerajaan Kola telah menyerang Kedah Tua dan Sriwijaya. Okey, cikgu terangkan sedikit tentang Kerajaan Kola ni . Okey, Kerajaan Kola merupakan kerajaan yang terletak di wilayah India Selatan. Okey, kenapa Kerajaan Kola ni menjadi termasyhur, menjadi terkenal? Kerana Kerajaan Kola mempunyai kekuatan tentera lautnya. Okey. Dan kekuatan tentera laut ini menyebabkan kerajaan ini menyerang kerajaan-kerajaan yang lain, termasuklah beberapa kerajaan alam Melayu seperti Kerajaan Sriwijaya dan Kedah Tua, dan ini menyebabkan dua kerajaan itu mengalami kelemahan serta mengalami kejatuhan. Okey, itu sedikit tentang Kerajaan Kola yang awak pernah dengar sebelum ini. Okey, abad ke-14 iaitu Kerajaan Champa, Kerajaan Angkor, Kerajaan Majapahit. Okey, wujud dan masih kekal ketika itu. Okey, dan ketika itu kerajaan luar ialah Empayar Mongol, Kerajaan Turki Uthmaniyah dan Kesultanan Delhi. Okey, seterusnya, cikgu nak tunjukkan bentuk hubungan Kerajaan Alam Melayu dengan kerajaan luar yang sezaman. Okey, maknanya bagaimana Kerajaan Alam Melayu ni boleh menjalinkan hubungan kerajaan dengan kerajaan luar. Okey, Kerajaan Alam Melayu menjalinkan hubungan dengan kerajaan luar melalui tiga bentuk, tiga kaedah, tiga cara, iaitu melalui hubungan perdagangan, iaitu hubungan jual beli. Yang kedua, hubungan keagamaan, iaitu melalui penyebaran agama Islam. Okey. Dan yang ketiga ialah melalui hubungan diplomatik, iaitu Kerajaan Alam Melayu menghantar utusan ke luar Kerajaan Alam Melayu. Okey. Kita pergi satu persatu, bermula dengan hubungan perdagangan. Okey, apakah faktor Kerajaan Alam Melayu menjalinkan hubungan dengan kerajaan luar? Okey, ini perkara penting yang kamu kena tekankan, kena fahamkan, sebab soalan ini juga kerap keluar. Okey, dua faktor Kerajaan Alam Melayu menjalinkan hubungan dengan kerajaan luar. Yang pertama, kerana kedudukan strategik di laluan perdagangan antara timur dan barat. Kedudukan siapa? Kedudukan Alam Melayu. Okey. Yang kedua, kerana Alam Melayu kaya dengan hasil bumi. Jadi, dua keistimewaan Alam Melayu ini, dua faktor ini menjadikan menyebabkan kerajaan luar
tertarik, berminat dan yakin untuk menjalinkan hubungan dengan kerajaan alam alam Melayu. Okey, seterusnya kita tengok peta ini. Peta ini juga terdapat dalam buku teks muka surat 16. Okey, ini menunjukkan jalan perdagangan alam Melayu dengan kerajaan luar yang telah bermula daripada abad pertama sampai abad ke-15. Okey, warna biru ni menunjukkan pedagang luar datang ke alam Melayu. Pedagang luar daripada China, okey, datang ke alam Melayu. Dan warna hijau ni menunjukkan pedagang alam Melayu sendiri keluar ke pelabuhan luar. Okey, dan warna purple ini menunjukkan barang-barang alam Melayu boleh sampai ke Rom. Ha, macam mana boleh sampai? Kerana pedagang-pedagang luar membawa barang-barang dagangan ini, okey, ada ke alam Melayu pula, ke Rom, okey, ke Rom. Okey, cikgu akan terangkan peta tersebut. Okey, ini penerangannya. Okey, Guangzhou, Turan, OCO, alam Melayu. Ini menunjukkan kerajaan ini menunjukkan kerajaan luar ataupun pedagang luar ke alam alam Melayu. Kemudian Kedah Tua, Ketamra Lipti dan Arikamedu. So, ini menunjukkan pedagang alam Melayu ke pelabuhan luar. Okey, Antioch, Tyre dan Alexandria ke Rom. Ini pula menunjukkan barang dagangan daripada alam Melayu dibawa ke Rom. Okey, seterusnya yang kedua ialah hubungan keagamaan. Okey, so di kerajaan alam Melayu ada tiga agama yang terawal, tiga agama utama yang terawal. Yang pertama agama Hindu, agama Buddha dan agama Islam. Jadi di sini kita nak tengok macam mana tiga-tiga agama ni boleh sampai, boleh tersebar di alam alam Melayu. Agama Hindu, agama Hindu tersebar kerana peranan pedagang. Okey, pedagang bukan saja datang untuk berdagang tetapi sambil berdagang, sambil berjual beli, mereka menyebarkan agama Hindu. Peranan tentera dan juga peranan Brahmin. Okey, agama Buddha di sampai di alam Melayu disebabkan oleh peranan Asoka. Okey, ingat lagi tak Asoka? Okey, saya yakin dan percaya Asoka ni kamu pernah kenali dalam bab 7 tingkatan 1 iaitu tamadun India. Okey. Tamadun India, okey, cikgu throwback sikitlah tentang tamadun India yang awak dah belajar dalam tingkatan 1 tahun lepas eh. Okey, tamadun India terkenal dengan peluasan kuasa, meluaskan paya, okey. Okey, mereka meluaskan kuasa dengan dua cara. Pertama melalui peperangan. Peperangan ni maksudnya keganasanlah, okey. Kedua melalui keagamaan, menyebarkan agama. Okey. Jadi si Asoka inilah yang menukarkan daripada cara peperangan, cara keganasan tu kepada cara yang lebih toleransi, iaitu dengan cara menyebarkan agama Buddha. Jadi sambil mereka menyebarkan agama Buddha, mereka dapat meluaskan pengaruh, meluaskan empayar tamadun India. Yang kedua ialah peranan pemerintah empayar Maurya. Empayar Maurya juga merupakan salah satu empayar yang terdapat dalam tamadun India. Okey, yang ketiga ialah peranan Sami Buddha. Kita tengok peranan kita tengok agama Islam. Okey, agama Islam sampai ke alam Melayu disebabkan peranan pedagang, di mana pedagang sambil berjual beli mereka menyebarkan agama Islam. Yang kedua, peranan pemerintah. Okey, maksudnya kat sini pemimpin, ada pemimpin ataupun raja memeluk agama Islam kemudian diikuti oleh rakyat dan juga pengikut-pengikut yang lain. Yang ketiga ialah peranan pendakwah. Okey, iaitu orang yang menyebarkan, yang mengajarkan agama Islam. Okey, seterusnya cikgu nak tunjukkan bagaimana perkembangan agama di alam Melayu. Okey, ini saya rasa tak ada dalam buku teks awak dan ini merupakan satu ilmu tambahan untuk awak. Okey. Okey. Sebelum kedatangan agama Hindu dan Buddha, sebelum adanya agama, maksudnya sebelum ada agama di alam Melayu, okey, apa kepercayaan masyarakat di alam Melayu? Okey. Masyarakat mempunyai kepercayaan sendiri seperti animisme. Okey. Dia animisme ni percaya pada kepada contohnya percaya pada matahari, okey, dan sebagainya. Dinamisme dan pemujaan yang roh nenek moyang. Kemudian datanglah agama Hindu dan Buddha, okey. Bila datang agama Hindu dan Buddha, okey, terdapatnya gabungan agama Hindu dan Buddha yang dianuti bersama kepercayaan nenek moyang dan
lebih ketara apabila upacara agama menjadi lebih formal, okey. Dan apabila datangnya agama Islam mengubah cara hidup, kepercayaan dan pandangan semesta berpandukan Allah SWT. Okey, walaupun telah wujud agama, telah tersebar, telah datangnya agama Islam di alam Melayu, okey, tetapi masih ada pengaruh agama Hindu dan Buddha. Maksudnya masih ada masyarakat yang menganuti agama Hindu dan Buddha dan masih ada masyarakat yang tidak ada agama, iaitu mereka masih mengamalkan animisme. Jadi maksudnya kat situ, walaupun telah ada kedatangan agama Islam, tetapi dalam masa yang sama masih ada yang beragama Hindu, beragama Buddha dan masih mengamalkan kepercayaan animisme. Okey, yang terakhir, hubungan diplomatik. Okey, hubungan diplomatik, okey, hubungan diplomatik ni ialah hubungan di mana merupakan hubungan politik antara dua kerajaan, okey. Okey, kerajaan alam Melayu menjalinkan hubungan diplomatik dengan dua kerajaan iaitu China dan India. Okey. Dua tujuan utama kenapa masyarakat kenapa alam Melayu menjadikan hubungan diplomatik dengan India dan China, yang pertama untuk mengukuhkan kedudukan alam Melayu supaya tidak mudah diserang, okey, kalau bila diserang ada bantuan ketenteraan, yang kedua untuk memperkembangkan perdagangan alam Melayu. So dua faktor kenapa alam Melayu menghantar utusan ke China dan India untuk menjalinkan hubungan diplomatik ialah yang pertama tadi saya ulang, mengukuhkan kedudukan, yang kedua memperkembangkan perdagangan. Okey. So, awak boleh rujuk juga muka surat 18 dan 19. Tapi dekat sini cikgu buat dalam bentuk jadual. Okey. Bagaimana hubungan diplomatik kerajaan China dan India. Okey. Kerajaan alam Melayu, Funan, menjalinkan hubungan dengan China dan India. Okey. Tujuan Funan menjalinkan hubungan dengan China adalah untuk memohon bantuan ketenteraan untuk melawan Dai Viet. Okey. Untuk melawan Dai Viet. Okey. Seterusnya, kerajaan Funan menjalinkan hubungan dengan India untuk memperkukuhkan hubungan perdagangan. Okey. Champa menjalinkan hubungan dengan China, okey, untuk memulihkan hubungan setelah berperang dengan sekutu China iaitu Dai Viet. Okey, kalau awak ingat lagi dalam subtopik 1.3 yang lepas, okey, bagaimana kerajaan Champa ni boleh wujud? Okey, Champa wujud disebabkan kerana Champa ni berjaya membebaskan kerajaannya daripada pengaruh China iaitu Dai Viet. Jadi bila Champa telah berperang dengan Dai Viet untuk membebaskan dirinya daripada Dai Viet, maka dia nak kukuhkan kedudukannya, okey, supaya tidak diserang semula oleh Dai Viet, maka Champa telah menjalinkan hubungan dengan China. Okey, walau bagaimanapun Champa tidak ada menjalinkan hubungan dengan India. Okey, Sriwijaya menjalinkan hubungan dengan China untuk mendapatkan pengiktirafan, okey, untuk memperkukuhkan hubungan persahabatan dan perdagangan. Jadi ada tiga tujuan Sriwijaya menjalinkan hubungan dengan China. Yang pertama mendapatkan pengiktirafan, kedua memperkukuhkan hubungan persahabatan dan ketiga untuk perdagangan. Okey, Sriwijaya menjalinkan hubungan dengan India untuk mengeratkan hubungan persahabatan dan hubungan keagamaan. Kedah Tua menjalinkan hubungan dengan China untuk memperkukuhkan hubungan perdagangan, dan Kedah Tua tidak ada hubungan dengan India. Angkor memperkukuhkan persahabatan dan juga perdagangan. Okey. Angkor menjalinkan hubungan dengan India untuk mengeratkan hubungan persahabatan. Okey, Majapahit menjalinkan hubungan dengan China dan India untuk memperkukuhkan hubungan persahabatan. Okey. So dekat sini kita dah nampak bahawa kerajaan-kerajaan Melayu bersifat terbuka dan saling menghormati dalam menjalinkan hubungan dengan kerajaan luar. Okey. Penting tak hubungan dengan kerajaan luar ni? Okey, hubungan sesebuah kerajaan dengan kerajaan yang lain sangat penting. Kerana apa? Untuk membantu kemajuan sesebuah kerajaan alam Melayu. Jadi kat sini kita boleh lihatlah bahawa kerajaan alam Melayu ni mempunyai pemimpin yang bijak. Bijak menguruskan kerajaannya dengan kerajaan luar. Okey, so itu sahaja untuk hari ini mengenai penerangan subtopik 1.4. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.